Eh, gue gitu nak. Melagor. Aduh. Oh, sih. Oh, salah. Mau kalau lagi kalau siapa nak faham tu dah? Emne buat apa? Ah, yang tu agak. Emne ikut. Ekor. Ekor saya malah itu lah fresh. Ada main sah bola mana? Ekor macam apa? Apa mana malah di sana jitu? Jitu dah sih bola mana sih na? Ada sudu. Eh, di mana? Abu. Ada na? Ada. Hey. Dar şadın dar sen. Ey, bir dilde sıkı. Ha bu dayana dilde dilde onu şadın iyi dedi. Bana manuş muyla da gel. Tamam da gel. Hadi de gel. Mişin zar bu.